Dengar. Okey, dengar ada penerangan daripada Pak Arab ni, Pak Syekh. Sumur. Gudang makanan. Dia gudang. Gudang makanan ah. Boleh masuk. Jom, jom. Nanti dulu, nanti baru pergi. Kita dengar dulu. Satu-satu kan. Tak payah naik, Kejap. Kejap lagi baru naik. Ikut dia dulu, kemudian kamu naik. Ini jerami. Okey. Ini sama tanah. Campur air seperti ini. Ini jadi batu. Dia buat dia punya rumah dia. Yes. No. Bukan, ini kulit unta. Dapur. Kedai besi. Eh, ni, sini dulu. Bengkel besi. Ini istirahat Arab zaman dulu. Istirahat. Supaya istirahat. Haji, go inside. Yes, inside. Jom.